Uh, tidakkah Yang Amat Tambun rasa segan dengan mengatakan bahawa ianya adalah bukti bahawa kerajaan madani ini berintegriti sedangkan pegawai Yang Amat Tambun meletakkan jawatan setelah bukti screenshot uh, WhatsApp tersebut telah tular uh, dari uh, apa di uh, di kalangan uh, seluruh rakyat Malaysia dan juga oleh pihak media pada saya itu bukannya integriti uh, tetapi telah kantoi jadi apa pandangan Tambun bukan tunggu benda nak meletup bukan tunggu benda nak terdedah sebagainya baru nak letak jawatan bukan nak jadi saya cuma cadangkan Parlimen harus digunakan dengan sebaiknya. Tak berapa lama, Siap pun telah letak jawatan semalam. Tahu dah. Tetapi adakah teguran keras dan jawatan terus dikira selesai? Saya ada ke tidak ni? Setakat ini sudah ada dua Setpol PM terkait dengan skandal ni. Sebelum ini bekas Setpol, PM terkait dengan skandal kabur. Sebelum ini bekas Reformati. Jangan aku ni ah reformati. Diamlah kau. Lawan tetap lawan. Jangan takut dengan orang berkuasa. Lepas saya kami ada BC ya. Saya akan bongkar lebih banyak lagi lepas ni. Yang, uh, yang Mak Bumat Tambun berkenaan dengan penjelasan tadi Jadi uh, saya ingin menyentuh berkenaan dengan uh, Berhubung dengan peletakan jawatan bekas setiausaha politik Yang Mak Bumat uh, Tambun uh, Tidakkah Yang Mak Bumat Tambun rasa segan Dengan mengatakan bahawa ianya adalah bukti Bahawa kerajaan madani ini berintegriti Sedangkan pegawai Yang Mak Bumat Tambun Meletakkan jawatan setelah bukti screenshot uh, Whatsapp tersebut telah tular, uh, di, uh, apa Di... Um, di kalangan uh, seluruh rakyat Malaysia dan juga oleh pihak media pada saya itu bukannya integriti uh, tetapi telah kantoi. jadi apa pandangan seterusnya, Yang Tambun? seterusnya uh, Mak Mohamad Tambun tidakkah Yamak Mohamad Tambun rasa kesal tidak mengikuti nasihat um, Yamak Mohamad uh, ahli parlimen pandan untuk memecat pegawai tersebut dengan lebih awal sehingga kegagalan berbuat demikian akhirnya menyebabkan Mak Mohamad Tambun Sri terpalit uh, dalam polemik ini. Sekarang saya nak kemukakan soalan saya. Pada sekitar 28 November 2025 hingga 1 Disember 2025, akaun rasmi platform X milik Yamak Bomat Tambun telah pun uh, dikesan mengulang siar ataupun dalam bahasa orang putih dia repost beberapa hantaran yang dilihat prejudis terhadap siasatan yang sedang berjalan melibatkan bekas pegawai kepada Tambun dan ahli penagaan Al Albert T yang saya kesan satu, dua jadi dua yang ini saya kesan lah. Uh, saya tak tahulah ada lagi ke tidak. Tetapi walaupun hantaran-hantaran tersebut telah diturunkan daripada akaun yang Mak Mohd Tambun telah mengundang kemarahan dan juga perbincangan dan juga perdebatan serta kebimbangan netizen. Saya ingin tahu apakah jaminan bahawa siasatan SPRM itu dijalan dengan bebas tanpa campur tangan politik sedangkan tindakan yang Mak Mohd Perdana Menteri sendiri repost kandungan daripada akaun yang jelas menunjukkan berat sebelah boleh menimbulkan persepsi bahawa pihak eksekutif mempengaruhi naratif siasatan tersebut. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Kalau soalan yang melibatkan mengapa tidak dipecat awal, saya nak tegaskan di sini. Tuntutlah bagaimana kita tidak pecat pegawai kerana tulis surat minta dipertimbangkan. Tetapi yang saya anggap hipokrasi di sini ialah tak sepatah pun menyebut Surat ahli majlis mesyuarat kerajaan negeri Kelantan dan Terengganu minta diluluskan. What hypocrisy is this? Satu tu mengarahkan supaya diluluskan. Tak disebut. Yang minta penjelasan surat Terengganu tu daripada siapa? Daripada esko mana? Daripada ya. siapa? Jangan umumnya tu. Ya, ada surat yang nanti yang negatif. Saya, kalau nak minta boleh, saya tak maulah. Ya, biar ada siasatan yes, tapi saya tapi mahu. Surat saya surat mahu. ada ini mencemarkan imej. tak ada, -ada apa benarnya? Image. Ha. image, image. Ini ya, surat ada. Saya boleh hantar kat Muhammad baca saya di parlimen saya bertanggungjawab ini surat pengusi datang kuasa infrastruktur dan utiliti luar bandar Terengganu nak tahu lagi ke? ah mana ni nyata surat ni ada tak sepatah okey terima kasih jelas terima kasih terima kasih banyak santoi oh gitu senang saya nak elak sebab ini parlimen kita buat biar siasatan lah. Kalau saya sebut itu prejudis, okay, selebih pada ini yang menusah. Pasti saya sebut sekadar nak tunjuk bahawa pembangkang tak konsisten. Satu kes minta lulus, tu no issue. Satu kes minta pertimbangan, big issue. Jadi saya nak tegaskan, surat minta pertimbangan ataupun minta perhatian, itu bukan jadi masalah. Cuma bentuk sekiranya diandaikan mempengaruhi, itu masalah mengarahkan kelulusan. Dalam kes yang sekarang di, di, disiasat oleh SPRM. Sudah lihat. Nak suruh buat apa lagi? Orang itu digari dengan baju orange. Kalau saya ada pengaruh, saya rasa banyak kaki-kaki berat yang letak digari pun. Tak puas hati lagi ke? Jadi saya setakat itu. Dan saya tidak tegur sepatah pun kepada SPRM. Saya dah bagi tahu dia bebas untuk siasat. Dia siasatlah. Dia nak suruh apa lagi? Baik ada urukun oh bi bawa SPRM dia ambil tindakan terhadap kata terbesar yang diberi perlindungan selama puluhan tahun SPRM dalam badan ini semua mesti saya tahu mustahil tidak tahu adanya sindiket yang besar ya jangan cabar lebih -lebih. tapi dibiarkan sebab itu kita dapat kumpul 15.5 bilion ringgit jadi saya setakat yang saya boleh buat uh, masjid tanah saya kata beri kelonggan Biasa siasat. Tidak ada maklumat kepada saya, tidak campur tangan. Dan, uh, oh ada reposting, repost. Biasa siasat, saya tak tahu apa yang dimaksudkan. Uh, saya boleh tanya administrator, kerana saya tidak ada masa untuk itu. Boleh tanya, saya tak boleh nafikan, saya tidak tahu. Tetapi, apakah itu yang jadi isu sekarang? Isunya, siapa yang disiasat, atau kemudian didakwa Serah kepada badan siasatan Mengapa kita nak jadi hero Nak pertahankan Sebahagian orang Saya tidak pertahankan staf saya Saya nak tanya mengapa nak pertahankan orang lain Pembangkang ada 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 trend Pertahankan perasuah-perasuah besar Termasuk orang yang mengatakan Ya saya sudah bagi rasuah Sekian-sekian banyak Itu pun nak jadikan hero Ya betul ini tuduhan jahat ya betul siapa pun yang mempertahankan kerasuah pasal besar sering nyatakan dengan jelas oh, ini ya, umum boleh, betul. boleh, boleh baik terima kasih bila kita ada siasatan arau kepada mantan menteri kewangan yang punya harta berbilion-bilion dalam negara dan luar negara ada bank yang simpan wang ya. bila kita siasat arau pun bangun nak pertahan ya. saya kata biarlah siasat itu sebagai contoh ya. Jadi dia ya, betul eh. tak betul. Masih dalam siasatan, masih dalam mahkamah. Kenapa dia tuduh? Tuduh Terengganu. No. Tak tak betul ya, betul. Bagaimana eh. ya, lah, caranya lu Terengganu no, gini? Siasat lah yang pegawai, pegawai saya pun masih dalam siasatan. Mengapa nak hukum? Saya kata siasat dengan bebas. Tapi nak bagi perlindungan baru ambil bilion-bilion, dia sakit, dia orang tua. Maknanya sekarang ni kalau ikut pemakan kalau dia orang tua curi tak apa. Jadi saya cuma cadangkan Parlimen harus digunakan dengan sebaiknya untuk menyatakan jangan beri perlindungan pada mana-mana paswa. Tak apa lama setpol pun, telah tajau, tajau tanya jawatan semalam tahu tetap dah. Tetapi adakah teguran keras dan perintah jawatan terus dikira selesai? Kesatan ada ke tidak ni? Setakat ini sudah ada dua setpol PM terkait dengan skandal ini. Sebelum ini bekas setpol Farhaj. Itu pun masih kabur kabur lagi tentang perkembangan siasatan terhadap kekayaan luar biasa selepas menjadi setpol. Ini menunjukkan satu trend tidak sihat terutamanya apabila PM sendiri selalu mencanangkan istilah sakau, sakau, sakau dan slogan hapus rasuah. Tetapi setpol sendiri terpalit dengan macam-macam masalah. Okay, itu setuju tak? Asal bersumpah bahawa PKR ini sebenarnya ada juga rasuah dalam parti tersebut. Suju Memang dia? ada. Jelas pihak-pihak yang bising-bising sama ini diam. Tadi Yang Berhormat Hulu Terengganu mengatakan bahawa PKR ini adalah dalamnya adalah parti rasuah dan disokong pula oleh besot. Kita tak boleh menjadikan seluruh parti itu adalah sebagai parti rasuah. Walaupun kalau pun ada rasuah yang berlaku, biarlah ia berbicara bicarakan dalam mahkamah. Dan kenyataan berani yang dikeluarkan oleh Yang Amat Berhormat Tambun, pertama, menerima perletakan jawatan setiausaha politik beliau. Dan yang kedua, meminta Suruhan Jaya pencegah rasuah SPRM untuk menyiasat tanpa ada sebarang ganggu gugat daripada ada kuasa ada. luar. Yang bukan sekadar allergic dengan suara Anwar, tengok muka dia pun tak boleh. Tak apalah, saya tak boleh paksa anda. Jadi, oleh kerana saya ini seorang yang baik, baik hati kan? Maka saya pun menjelaskan sebentar sedikit tentang apakah soalan yang telah ditanyakan oleh Datuk Mas Emiati kepada Anwar dan apakah yang telah dijawab oleh Anwar serta apakah pencelahan oleh Rasul tersebut. Di mana Mas Emiati, tuan-tuan dan -tuan, -tuan sekalian, beliau telah bertanya berkenaan dengan situasi Datuk Syamsul Iskandar Ma'akin. Di mana Mas Emiati mengatakan yang Perdana Menteri tak payah nak berbangga diri sangatlah. Konon-kononnya bila Syamsul Iskandar mentakkan jawatan, Konon-kononnya kerajaan ini berintegriti. Padahal kalau sebut tentang integriti, sepatutnya pada menteri mengambil tindakan terlebih dahulu terhadap Syamsul. Bukan tunggu benda nak meletup, bukan tunggu benda nak terdedah sebagainya, baru nak letak jawatan. Bukan nak tunggu semuanya terburai, barulah nak mengundur diri sebagainya. Kalau betul soal integriti, patut pada menteri dah pecat dia lama dah. Dan of course, Mas Imiati juga bertanyakan mengapakah Datuk Sian Noor tidak mengikut saranan oleh Rafiz Ramli yang meminta Perdana Menteri untuk mengambil tindakan lebih awal terhadap Syamsul. Dalam masa yang sama juga, tuan-tuan dan pemerintahan Mas Imiati mempersoalkan tentang akaun rasmi X Perdana Menteri yang telah menyiarkan ataupun repost kembali satu video oleh Saitro-Saitro Pakatan Harapan yang menceritakan tentang Albert T Albert T ni perasuh dan sebagainya kan yang ceritakan tentang isu Syamsul dan sebagainya kan di mana kata Mas Imiati tindakan ini sebenarnya boleh je pedas siasatan, boleh mengadu siasatan. Sebab sekarang ini ialah akaun rasmi Perdana menteri tau. Jangan dilupakan, SPRM ke, PDRM ke, kesemuanya berada di bawah Perdana Menteri. Anda kata kalau akaun rasmi Perdana Menteri pun menyiarkan satu video yang boleh mengubah hal tujuh siasatan dan sebagainya, maka ianya pun dianggap macam jabatan siasatan. Jadi benda itu tidak sepatutnya berlaku. Macam saya katakan dulu tuan-tuan sekalian, kalau kita nak siasat benda ini dengan telus dan adil, PMS kena bercuti ataupun sekurang-kurangnya kena berundur. Sama juga dengan Azam Baki, kena direhatkan. Dia tak boleh mereka ini berada dekat puncak kuasa, dekat dudukan mereka sekarang dan kita mengharapkan siasat yang telus. Memang taklah sebab akan berlaku konflik kepentingan dan inilah yang dibangkitkan oleh Masmiati tadi. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apa jawapan Perdana Menteri berhubung dengan segala persoalan Masmiati? Yang pertamanya, dia kata dia tidak akan memecat mana-mana pegawai dia hanya kerana surat-surat sokongan yang tersebut itu sebab bagi Perdana Menteri benda itu kecil tuan-tuan sekalian kecil gila tetapi walaupun dia kata benda itu kecil, dia bantai bangkitkan pula surat syurkan ataupun surat sokongan yang dikatakan telah ditandatangani dan dikeluarkan oleh Haji Hanafi Ahmad iaitu ekspor Kerajaan Negeri Terengganu di mana dalam surat tersebut Haji Hanafi dikatakan telah mengesyorkan kepada pegawai kewangan negeri Terengganu agar projek untuk memperbaiki jalan yang terputus dekat tepi pantai Kelipot tu kan dibuat secara berulang terus. Dan of course dah hajian nafiah ada beritahu syarikat mana cadangkan dan sebagainya lah kan. So pada menteri kata kau ni hipokrit masalahnya. Surat daripada Esko Tengah Nun kau diamkan tapi kalau pasal Syamsul kau bising-bising. Macam tu lebih kurang tuan-tuan dan perempuan. Saya sebenarnya malas nak jawab benda ni tau. Tapi tak takpelah. Pertamanya saya memang tak setuju dengan mana-mana direct tender. Tetapi dalam perkeliling kerajaan, direct tender ini dibenarkan untuk satu projek yang benar-benar mendesak. Memang projek yang betul-betul ada time constraint yang perlu dipatuhi sebab apa? Sebab ia melibatkan kepentingan awam. Sebagai contoh, Haji